minyak serai wangi wakdakam, minyak yang ampuh. Inilah minyak wangi minyak serai wakdakam. Orangnya sudah tiada, tapi dakam masih ditinggalkan, wakdakam masih ada. Anda boleh buat, boleh buat ribuan, puluhan ribu dalam bisnes anda. InsyaAllah boleh. Tengok dalam Facebook. Produk minyak serai wangi wakdakam ini telah diuruskan dan diusahakan oleh anak bangsu Allah yarham Sani bin Haja Abu Dakam. Indikasi sesuai untuk urutan seluruh badan, kegunaan untuk seisi keluarga, cara penggunaan sapu dan urut dengan perlahan pada bahagian yang mengalami masalah. Boleh digunakan pada bila-bila masa. Bagi kanak-kanak, gunakan pada kadar yang sedikit. Jika penyakit berlarutan, dapatkan nasihat doktor. Simpan di tempat kering pada suhu bilik anda. Jauhkan dari kanak-kanak. Keep out of reach of children. Minyak wakdakam, minyak popular di Semenanjung Malaysia, di negara Malaysia. Sunny come home. Sunny Dakam Enterprise, Batu Satu, Jalan Yongpeng, Parit Sulung, Batu Pahat, Johor. Email saridakam@yahoo.com. Telepon 07418-5470. Minyak serai wangi wakdakam, ahli warisan dakam yang ada di negeri Malaysia. Orang sudah tak ada, orang sudah tiada, tetapi mahakarya minyak wakdakam masih ada. Orang sudah tiada, ini wakdakam. Wakdakam Allah yarham Hajjah Abu Dakam R. Ahmad bin Ahmad. Allah yarham Hajjah Haji Abu Dakam bin Ahmad. Minyak serai wangi wakdakam, minyak serai wangi wakdakam yang masih popular di negara Malaysia. Masih terlahir dakam-dakam yang lain untuk meneruskan mahakarya wakdakam. Orang sudah tiada, tapi hasil mahakarya masih ada. Minyak serai wangi wakdakam, silakan anda dapatkan di toko-toko, gerai-gerai terdekat di kota anda. Selamat mencoba dan selamat menikmati, dan selamat menikmati khasiatnya. Minyak serai wangi wakdakam.